Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Para hadirin diminta untuk bersedia bagi bersama-sama menyanyikan lagu Bangsa Johor, Negaraku dan Wawasan Setia Warga UiTM. Bismillahirrahmanirrahim. Yang dihormati Ketua Pusat Pengajian dan Koordinator Kursus Fakulti Perakaunan dan Fakulti Pengurusan Maklumat, Saudara Ahmad Arfi Ahnaf bin Johar Yang Dipertua Majlis Perwakilan Pelajar UiTM Cawangan Johor Sesi 2020-2021, Barisan Majlis Perwakilan Pelajar UiTM Cawangan Johor Sesi 2020-2021,
Kelab dan Persatuan UiTM Cawangan Johor sebagai rakan kolaborasi serta mahasiswa dan mahasiswi yang diraikan sekalian. Indah berbalam si awan petang, berarak di celah pepohon ara. Pemanis kalam selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Selamat datang diucapkan kepada semua yang sedang menonton Majlis Anugerah Kecemerlangan Akademik MAKA bagi sesi Mac hingga Ogos 2021. Bagi memberkati majlis kita pada hari yang bermakna ini, majlis menjemput saudara Muhammad Nur Azami bin Wahid untuk memimpin bacaan doa. Majlis mempersilakan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala ahli wa sahbi ajmain. Ya Allah, Engkau lah yang mempunyai segala kepujian. Engkau lah yang berhak menerima segala kepujian. Engkau lah yang berhak menerima segala kesyukuran. Engkau lah yang memiliki segala pemerintahan. Di tangan Engkau kembali, di tangan Engkau segala kebajikan. Kepada Engkau lah kembali segala urusan. Allahumma ya karimu ya rahim. Cucurilah rahmat dan rahimu ke atas majlis Anugerah Kecemerlangan Akademik MAKA yang diadakan pada hari ini. Berkatilah ia dari awal hingga akhirnya. Ya fa'alu lima yurid. Kami juga memohon perlindungan daripadamu dari segala perkara yang boleh mencacat celaka majlis kami dan daripada segala perkara yang boleh melalaikan kami dari berbuat taat kepadamu. Kepadamu juga kami serah segala urusan kami. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika abdabna wa ilaika mazir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala ali wa sahbi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Majlis merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada saudara Muhammad Nur Azami bin Wahid atas pimpinan bacaan doa itu sebentar tadi. Hadirin sekalian, Majlis Anugerah Kecemerlangan Akademik merupakan program anjuran Majlis Perwakilan Pelajar dengan kerjasama Kelab Fakulti di UiTM Cawangan Johor, Kampus Gamat. Program ini dilaksanakan bersempena Program Fakulti Sayang Anda 21 yang melibatkan semua fakulti di UiTM Cawangan Johor. Untuk pengaturan semua, Majlis Anugerah Kecemerlangan Akademik MAKA telah dijalankan pada minggu lepas bagi Akademi Pengajian Bahasa dan Fakulti Sains Komputer dan Matematik. Pada hari ini, majlis akan diteruskan lagi dengan tayangan video penerima Anugerah Kecemerlangan Akademik bagi Fakulti Perakaunan dan Fakulti Pengurusan Maklumat. Diploma Perakaunan AC 110 seramai 337 orang penerima anugerah.
meraih 128 orang penerima anugerah.
kanan. Seterusnya, majlis akan diteruskan lagi dengan tayangan video penerima anugerah kecemerlangan akademik bagi Fakulti Pengurusan Maklumat. Diploma Pengurusan Maklumat IM110 seramai 65 orang penerima anugerah. Thank you.
Pemuda Sains Maklumat dengan kepujian pengurusan rekod IM246 seramai 106 orang penerima anugerah. Thank you.
berbicara, jemari disusun maaf dipinta. Terima kasih dan sekalung penghargaan kepada semua pihak yang terlibat sama ada secara langsung atau tidak langsung dalam menjayakan Majlis Anugerah Kecemerlangan Akademik Maka dari awal hingga akhir. Saya ucapkan ribuan tahniah kepada para penerima anugerah atas kejayaan yang dikecapi. Semoga dengan majlis ini dapat memangkin semangat para mahasiswa yang lain untuk terus berusaha bagi mencapai kecemerlangan pada masa akan datang. Seterusnya, majlis diteruskan lagi dengan nyanyian lagu UiTM Di Hatiku. Dengan berakhirnya nyanyian sebentar tadi, maka berakhirlah majlis kita pada petang ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.